Ada setengah orang ni dia solat istikharah ni, dia ingat bila nak kahwin ni dia solat istikharah. Sebenarnya istikharah bukan sekadar itu. Solat istikharah bermaksud kita memberikan keputusan kepada Allah SWT supaya Allah memberikan, memudahkan kita buat keputusan. Bukan bermaksud kita nak cari dua pilihan, tiga pilihan, yang mana satu. Tidak semestinya. Tapi kalau kita benar-benar memang nak cari, tak tahu nak buat keputusan, nak laki ni ke, nak laki ni ke, nak masuk universiti ni ke, universiti ni ke, nak hantar anak sekolah ni ke, sekolah ni ke, maka dibenarkan kita lakukan solat istikharah. Tapi ustaz, kalau kita nak baca dua doa dalam solat istikharah, adakah boleh? Masya Allah, 5, 6, berpuluh-puluh doa pun tidak menjadi kesalahan. Inilah dalam agama kita. Orang yang meminta kepada manusia, makin hari manusia makin tak suka. Asyik minta aja. Tetapi kalau minta dengan Allah, Allah SWT amat suka bagi orang yang selalu meminta-minta dengannya. Mintalah banyak doa di dalam solat sunat istikharah.